Yang ketiga, wala adri ma yaf'alu bi. Ya, walaupun Nabi paling kenal Allah, paling takut, paling taat, Nabi tidak bergantung pada ilmunya, tidak bergantung pada amalannya, ketaatannya tidak. Tapi Nabi bergantung kepada Allah yang sempurna. Ini berarti yang ketiga, mestilah orang tersebut telah mencapai tauhid rububiyah, mengesahkan Allah sebagai Tuhan yang maha sempurna. Rahmatnya sempurna, pelindungannya sempurna, urusannya sempurna, kasih sayangnya sempurna. Semua sempurna. Jadi karena sempurna itulah Nabi bergantung pada Allah yang sempurna, tidak bergantung pada amal. Karena amalan itu juga makhluk. Siapa bergantung pada amalan, berlakulah syirik khafi. Jadi daripada sinilah timbul Nabi, dalam hati Nabi Muhammad itu kasih, sayang, cinta kepada Allah yang maha sempurna. Sebab itu dalam Quran Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, in kuntum tuhibbunallaha, sekiranya kamu kasih Allah, fattabi'uni, maka hendaklah kamu ikut aku, ikut Nabi, ya. Yuhibbukumullah, nascaya Allah akan kasih kepada kamu. Ini kena ikut Nabi tadi, ya. Nah, hati kita biar menjadi hati yang ikhlas, mesti ada 3 syarat, ya. Pertama, mestilah kita dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah. Bila dapat ma'rifatullah ni, insya-Allah kita akan merasakan keagungan Allah semata-mata. Lalu timbullah hati kita ni takut hanya kepada Allah. Rasa takut kepada Allah ini yang menurunkan kita taat, bertakwa kepada Allah, buat apa yang disuruh, tinggal apa yang dilarang. Yang ketiganya, kita akan nampaklah juga kesempurnaan Allah, sifat-sifat rububiyah Allah. Lalu hati kita tu bergantung pada Allah yang sempurna, tidak bergantung kepada yang lain. Lalu timbullah rasa kasih, rasa sayang kepada Allah. Pelik, ya. Kita sangat takut tapi kita sangat sayang. Itulah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Nabi Muhammad itu kasih kepada Allah, maka itu Allah kasih kepada Nabi Muhammad SAW. Ya, kalau Nabi Ibrahim, Ibrahimu Khalilullah, Nabi Muhammad, Muhammadun Habibullah. Jadi kita dah tahu, ya, 3 asas tadi, ya. Maknanya kalau tidak ada 3 ni, jangan haraplah hati kita ni boleh bersih, boleh jadi ikhlas. Jangan haraplah amalan kita ni boleh jadi amalan yang ikhlas. Sebab itulah, ya, kenapa hati Nabi jadi ikhlas, kenapa amalan Nabi itu jadi ikhlas. Karena ada 3 perkara ni. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dalam kuliah yang lepas saya ada sebut doa Rabi'ah Adawiyah, ya. Rabi'ah Adawiyah ni adalah seorang sufi wanita, ya, seorang perempuan, seorang sufi perempuan yang dikatakan sangat sayang, sangat cinta kepada Allah sampai ke derajat mahabbah, ya. Karena itulah beliau berdoa, doanya yang agak lengkap, ya. Didahului oleh apa itu? Kata-kata beliau, ya. Allahumma anta habibu zakirin. Ya Allah, Engkau adalah kekasih orang-orang yang berzikir. Wa habibul abidin, Engkau juga adalah kekasih orang-orang yang beribadat. Termasuklah dia. Rabi'ah juga adalah orang beribadat, orang yang zikir, dia kasih kepada Allah, ya. Karena itu, ya Allah,
la tamna'uni an andura ila dzatikal aliyah. Oleh kerana itu ya Allah, janganlah engkau halang aku untuk melihat zat-Mu yang maha agung, maha tinggi, maha suci di akhirat nanti. Li'anni la a'buduka tam'an li jannatika wala khaufan linarika. Sesungguhnya ya Allah, aku ni beribadat kepada engkau bukanlah kerana maukan surgamu dan juga bukan takutkan nerakamu. Itu kan juga jelas. Jadi dia beribadat itu kerana apa? Kasih sayang kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi samalah dengan Nabi. Jadi bermakna Rabi' Adawiyah itu ada 3 syarat tadi ya. Dia ada ma'rifatullah, lalu dia takut hanya kepada Allah. Sebab itu dia kata dia beribadat itu bukan kerana khaufan linarika, bukan kerana takut kepada apa itu neraka, tapi takut kepada Allah. Wala tam'an li jannatika, bukan kerana tamak atau mau sangat surga Allah, tapi yang dia mau ialah Allah Subhanahu wa ta'ala, keridaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dalam kuliah yang lepas juga saya sudah terangkan ya. Bila kita berzikir zikir darajat, iaitu zikir dalam tarekat ini, itulah amalan yang kalau kita amalkan biasanya Allah akan limpahkan, akan kurniakan kepada kita ma'rifatullah. Mereka yang dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah ni, kalau kita lihat ya dalam sejarah orang-orang sufi, boleh katakan mereka itu semua orang-orang sufi. Orang-orang sufi, ulama-ulama tasawuf. Selain daripada ulama tasawuf ada ke tidak? Ada, tapi jarang-jarang. Sebab itu saya dah selalu tegaskan Imam Ghazali, dia menyedari ilmunya banyak melaut tapi tak ada makrifah. Kan beliau melakukan mujahadah selama 11 tahun, yang akhirnya beliau dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah. Sangat penting. Memang tadi Haji Ibrahim pun dah sentuh ya. Kita bertarekat ni naklah kita yakin terus menerus, jangan patah semangat. Dulu sudah saya terangkan ya dalam kuliah-kuliah yang dulu ya. Syekh Abdul Samad Palembanghi dalam kitabnya Syarus Salikin, dia kata seorang yang belajar ilmu tasawuf ini mesti ada himmah. Himmah itu ialah keazaman hati, mau belajar, beramal bersungguh-sungguh, tidak takut, tidak gentar ya, tidak jemu, tidak jelak, tidak lemah ya, terus beramal, terus belajar sampai mati. Tu. Tapi dalam pengalaman saya ya, orang belajar tarekat ni kadang-kadang saya boleh sebutlah macam musim buah. Ya, ada musim ramai itu. Lepas itu bila musim buah tak ada, durian dah habis, orang tak berkunjung. Dia ada macam itulah. Misalnya saya sendiri dulu bila bersuluk ada 16 orang lelaki, yang perempuan saya lupa. Setahun, 2 tahun, 3 tahun, satu undur ya, senyap-senyap. Sekarang ni saya fikir hanya tinggal 2 orang ya, daripada 16 orang. Daripada tahun 82 ya. Tinggal 2 orang. Yang lain tu bukan kerana mati, memang tak beramal. Ada yang bercakap, alah, Islam ni senang, buat apa nak susah-susah, berzikir, bersolok, bertawajuh, tawak kiri sampai sakit-sakit.
Senang. Ada juga yang kata kita dikira Allah ni dapat apa? Ha? Ada cakap macam itu, ya? Tapi tidaklah cakap dengan saya. Kita dikira Allah ni dapat apa? Orang yang menerima, yang mendengar tu bercakap dengan saya. Sepatutnya awak lempang je dia. Sebab apa? Dia dah belajar dah bersolok. Tiba-tiba dia cakap dikira Allah ni dapat apa? Ini memang betul lah, ya. Kita doalah pada Allah Ta'ala, ya. Itu semua hidayat daripada Allah, ya. Dia undur pun memang tak ada rezeki lah. Tapi sayang, sayang 16 orang tinggal 2, ya. Yang lain tu tak ada. Setelah 5-6 tahun saya jumpa kawan baik dulu, ya. Dia kata ada beramal lagi. Dia jawab pendemar. Kita pun tahu tak beramal lah, ya. Pasal apa? Zikir Allah ni kan sikit sangat. Tapi kalau kita kaji betul-betul sebagaimana yang saya terangkan dulu, inilah, ya, zikrullah itu jalan makrifah. Tidak ada jalan lain.